Selamat petang okey. Selamat petang. Okey, sudah masuk punya kawan. Selamat petang. Okey, welcome back to dah masak punya dapur hari ini okey. Sudah masuk punya kawan. Sudah masuk punya kawan. Selamat petang okey. Hai, kita punya fans hai. Okey. Masuk punya kawan. Okey, sudah masuk punya kawan. Tolong kita kongsikan kita punya live keluar hari ini. Okey, hari ini kita nak sharekan sikit masakan resepi dengan kita punya para penonton okey hari ini. So, hari ini nama I Boy nama I Boy. Okey, ini partner I. Okey. Ini boleh katakan kawan sudah berkenal lama lah. Ini jiran saya, nama dia I panggil dia Atok lah. Senang Okey. So, Atok salam dulu. Tok. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang dan salam sejahtera kepada anda semua. Hari ini saya akan cuba tunjukkan masakan yang saya akan buat iaitu ikan asam pedas ikan kembung masak asam pedas jadi dia akan gunakan bahan-bahan dia daun kesum halia lengkuas, lepas tu bawang putih, daun kesum, serai, cili kering, belacan, terung dan juga serbuk kunyit lah, beserta dengan asam pati asam lah, asam Jawa. Okey, so hari ini Atok kita akan sharekan dua hidangan Okey, so masuk punya kawan, stay dekat kita punya line. Lepas tu tolong kita kongsikan. Lepas tu dengan followkan kita punya page. You boleh share dua kali dekat wall sendiri, dengan 10 kali dekat public group lah. Apa-apa group yang you ada join dekat Facebook punya, tak kira besar ke kecil, tolongkan bagi sikit sokongan untuk kita sharekan live. Sebab Atok pun tak ada kedekutkan dia punya sharing. Sebab Atok memang sudah pencen lah, tapi dia Atok memang suka masak. Dia punya minat. So hari ni okey, kita sediakan dua hidangan yang banyak sedap punya. Okey, so masuk punya kawan, boleh letakkan you punya komen. Kalau you ada apa-apa pertanyaan ataupun nak buat salam, tak ada masalah Nak tanya apa-apa, jangan malu komen. Komen itu free Betul tak Tok? Okey. So first punya, hari ini kita sediakan ada ayam dengan ikan. So apa kena buat dulu Tok? Okey, kita akan buat ikan dulu. Ikan asam pedas. Okay. Yang kedua, menu kedua adalah ayam goreng kunyit. Jadi kat sini kita ada ayam, kita ada kacang panjang, kita ada carrot, kita ada brokoli, kita ada cauliflower, kita ada halia, bawang merah, bawang kecil, bawang putih, kita ada Atok apa ni? mana? Ini nama dia bunga kantan. Ni khas untuk buat asam pedas lah. Ini saya tak pernah jumpa para penonton. Bunga kantan kan? Bunga kantan Baik. Okey, kita akan mulakan dengan apa menu kita pagi ini, petang ini, iaitu asam pedas ikan kembung Okey, baik. Jadi sebelum apa-apa kita akan masak ataupun kita akan rebus dulu cili kering lah. Rebus dulu Rebus dulu. Cili kering. Cili kering. Seperti biasalah. Okey, baik. Okey, saya nak bagi tip kat sini. Pasal apa saya gunakan cili kering, pasal guna cili kering ni adalah untuk dapatkan dia punya warna dia. Warna dia. Warna dia. Kalau kata bukan kita tidak boleh pakai cili bo, boleh pakai cili bo. Tapi kadang-kadang cili bo ni dia punya color tu tidak menarik, kurang menarik. Jadi kita gunakan cili kering kan, dah tentu memang sahih lah. Sahih, color dia memang akan menarik lah. Kita gunting-guntingkan dulu. So Atok, hari ni you buat punya portion agak anggaran berapa orang punya? Ini kalau kata ikut daripada ikan ni, ikan ni kita 2 ekor, bermakna untuk 2 orang je lah, ataupun 2 portion lah. 2 orang sukatan untuk cili kering. Cili kering berapa? Dalam 60 gram saja. 60 gram 60 gram. Jadi kalau kata nak rasa pedas, asam pedas dia nak rasa pedas, boleh tambah lagi lah. Bergantung Bergantung lah. Bergantung. Kalau kata nak pedas,
tambah lagi cili kering tu. Tapi jangan sampai 1 kilo. Kan yang tak nak sabar tak lah. boleh lah. Kan agak-agak lah nak. Itu panggil apa tahu? Kalau sampai 1 kilo, itu bukan panggil asam pedas ikan, itu panggil pedas ikan saja. Asam sudah tak ada. Asam sudah tak ada. Ya. Bergantung Kalau you orang suka, letak lebih sikit. Kalau ikut dengan atuk punya portion untuk 2 orang agak 600 gram Bukan 600 lah. 60 gram. 60 gram. 60 gram. 600. Oh, tak boleh tahan. Oh. Okey, kita basuh dia dulu sebelum kita rebus. Okey, selamat petang Selamat petang masuk punya. Okey, bagi sikit sokongan untuk I punya atuk Okey, hari ni nak sharekan 2 hidangan yang banyak sedap punya. Okey, yang banyak sedap punya dah masak. Okey, belum masak punya lepas tengok. Okey, cepat catatkan, nanti boleh masak ataupun esok pun boleh juga. Okey, Okey, kita rebuskan cili kering ni. Tok, ini kalau rebuskan cili kering ni, api pakai? Api besar pun tak apa. Tak jadi masalah. Pasal kita setakat nak bagi dia lembutkan dia punya apa itu cili itulah. Sekarang memang cili kering ni, kalau kata kita tengok azali dia memang dia keras lah. Itu sebab dia kita kasih rebus dia untuk dia lembut, baru kita blend. Okey, baik. Okey, masuk punya kawan. Selamat petang Welcome to Dah Masak punya dapur. Kita hari-hari ada buat sharing sharing masakan. Okey, berturut-turut lah. Okey, so satu hari kita akan sediakan 2 So hari ni punya ayam dengan ikan. Okey, sebagai satu rujukan kalau orang tahu buat punya ke tak tahu buat punya, tak ada masalah. Boleh jadi satu rujukan. Okey, sebab atuk punya resepi mungkin ada beza dengan you orang punya sikit kan. Ya, saya. Okey, sementara kita tunggu dia masak, dia mendidih, kita akan blend ni, sedikit lengkuas. Selamat petang Abang Yusof Selamat petang. Tolong kita sharekan dulu kongsikan kita punya halia. Ya, halia. Lepas tu bawang. Serai. Biasa kalau kata serai ni, kita boleh dua guna Sama ada kita nak blend ataupun kita katuk dia, kita nak masukkan kendian pun tak jadi masalah. Tapi kalau kata saya suka blend lah. Blend. Jadi kita dapat rasa serai tu sekali dalam hidangan kita lah. Sebab blend dia punya dia sudah hancur. Kalau you letak dalam rebus dekat ni, dia punya rasa mungkin tak keluar banyak sangat kan tu. Ya. Jadi kita masukkan sedikit belacan untuk perasa, sedikit saja. Jadi kita sementara tu kita tunggu dia betul-betul masak lah. Ataupun tahan Datuk ini bawah. Dia ambil masa dalam antara 5 hingga ke 10 minit lah. Untuk dia kembang. Lepas tu baru kita blendkan dia. Selamat petang tu, ada kawan kita Zuraida selamat petang. Saya. Cik Zuraida dia kata best atuk. Terima kasih Cik Puan Zuraida ataupun Cik Zuraida lah. Baik. Thank you punya support Terima kasih. Kita sharekan Ya. Minta maaf tak boleh tahan atuk ini. Dia kalau kata cili ni, kalau kata tu memang dia akan berbau, dia akan menyebabkan kita terbatuk-batuk ataupun terbelahak lah. Okey. Jadi dia pun dah kembang, jadi kita akan tapis. Kita akan buang air dia. Sudah tapis tu, itu dia punya lada punya bijiran nak tak payah. Tak nak. Ini kalau kata nak pedas kita boleh masukkan. Kalau nak pedas kita boleh masuk. Tak jadi masalah. Okey, baik. Kalau kata nak pedas lah, pasal apa, biji dia akan menyebabkan dia pedas lah. Tapi cuma satu, dia kalau kata kita blend ni kan, dia akan ada nampak dia punya biji-biji dia lah.
Okey. Campur dengan sikit air Kita sebelum akan blend. campur, Atuk letakkan sikit air untuk blend sekali lah. Untuk blend sekali ya. Jaga tu. Okey, ni bentuk dia kalau kata kita dah blend kan. Jadi sementara tu saya akan panaskan kuali. Panaskan kuali untuk menumis dia lah bahan-bahan yang dah kita blend tadi ya. So pastikan kuali tadi sudah cuci, pastikan kasih kering sebab kalau nanti letak minyak dia akan apa kan tu. Dia akan mercik-mercik meletup-letup. Jaga kita keselamatan masukkan bila kita memasak okey. Kurang sikit lagi. Lebih sikit lagi Tok. Sikit lagi. Okey. Panaskan kuali, lepas tu letak kuali, minyak Tapi untuk ni tip kedua lah. Macam ni. Dia masalah dia meletup-letup kan? Ni pasal apa? Pasal apa dia meletup? Pasal dia mengandungi air. Pasal dekat sudip ni ataupun senduk ni dia ada air. Jadi tu sebabnya dia meletup-letup macam ni lah. So pastikan kalau you nak gorengkan, lap sekali dengan ni lah. Ya. Okey. Lepas tu kalau kata sebagai persediaan ya, kita kena ada penutup lah ya. Seperti biasa kamu tahu kalau kata kita tumis, dia akan meletup-letup ataupun dia akan mercik lah. Jadi kita standby kan dulu dia punya penutup. Jadi tengok ya, memang dia mercik-mercik ya. Jadi api jangan terlalu besar. Bila dia terlalu besar dia akan mercik satu dapur nanti. Jadi kita akan tutup dia lah. Jadi untuk mengelakkan dia mercik. Lepas tu ada satu tip Ada satu tip kecil dekat sini. Bila kita masakkan buah dia punya paste ni, api dia kena tak boleh besar sangat kan tu. Ini saya. So bila kita nak tahu kan ini cili sudah ready, kita Melayu katakan pecah minyak, baru boleh kita naikkan cili tu. Okey, so ambil masa sikit sementara ni tunggu. Okey, selamat. Okey, petang masuk punya fans kawan. Okey, tolong follow kita punya page dengan sharekan kita, kongsikan kita punya live keluar bagi para penonton yang lain boleh dapat belajar bersama-sama. Okey, I sudah banyak kali cakap, sekarang sampai Atuk suruh kita punya para penonton bagi sikit sokongan untuk share. Okey, saya minta tolong ataupun minta segala komen ya daripada anda semua. Jadi kalau kata nak bertanya pada saya ataupun nak bersoal jawab dengan saya, insya-Allah saya akan cuba jawab seberapa yang saya tahulah tentang apa yang kamu ingin tahulah. Okey? Kalau ada apa-apa pertanyaan tentang masak ataupun ingredient, bahan-bahan yang nak pakai, bolehkan letak you punya komen dekat bawah jangan malu okey. Masuk punya tulis satu hi bagi I tengok ataupun tekan itu love. Muka ketawa, smile, tak ada masalah okey. Okey, jadi minta kerjasama daripada anda semua, tolong share dan juga like lah untuk program ini ya. Okey. I boleh share dah Tok? Boleh, tak jadi masalah. Jadi sekarang kita kacau-kacau dia ya. Bagi dia betul-betul. Ni tip kedua daripada saya ya, api dia kena kecil pasal apa? Satu, selain daripada dia mercik keluar ya. Kedua, dia tidak mematikan
minyak tu. Minyak tu akan jadi pecah minyak. Ya. Kalau kata api tu terlalu besar, ya. Jadi dia akan makan minyak. Jadi dia tak boleh nak pecah minyak. Boleh pecah minyak, tetapi dia akan mengambil masa yang agak lama. Ya. Jadi itu sebab dia saya gunakan api sederhana. Api sederhana tips dekat sini, api sederhana. Okey, jangan api besar, jangan api kecil sangat. Okey, untuk nak mengeluarkan dia punya rasa So sementara ni Tok, kita nak sedia apa? Sementara kita tunggu dia pecah minyak cantik, ya. Kita akan buatkan air asam jawa lah. Asam jawa Jadi kat sini saya gunakan paste asam jawa, ya, paste asam jawa. Asam jawa okey, tak kira apa-apa brand lah. Apa-apa brand. Atuk pakai Adabi punya okey. Berapa sudu sukatan dia? Ini kalau kata untuk 2 portion ni kurang lebih dalam 2 2 teaspoon. teaspoon lah. 2 teaspoon 2 teaspoon. Jadi kita taruhkan di air lah. Kacau dia bagi dia sebati, ya. Jadi dia hancur, ya, dia larut kat dalam, ya. Jadi sekarang orang masak makin lama makin senang, ya. Dah dia gunakan paste saja. Kalau kata dulu kita gunakan asam jawa, kita kena perah, kita kena tapis, kan. Jadi sekarang benda dah senang. Ambil paste, campur air, kucar, dah boleh guna. Macam kucai kopi lah. Macam kucar kopi ke ya, ataupun kucar Milo lah. Kucar Milo. Tak jadi masalah, Sebab ada ini pedas, sebab ikan asam pedas. Ini pedas, ini asam. Yeah. Campur sekali jadilah ikan asam pedas. Okey. Okey. Okey, dia dah pecah minyak sikit. Jadi kita akan masukkan serbuk kunyit lah. Serbuk kunyit sukatan dia berapa Tok? Ni dalam setengah sudu je. Setengah sudu Setengah sudu. Tapi kalau kata seelok dia, ya, waktu blend tadi tu, kita campurkan kunyit hidup lah. Jadi warna dia tu lagi menarik, ya. Okey, sementara dah tu, kita boleh potongkan sayur-sayur dia. Tok, I rasa nak pakai topeng lah Tok. Tak boleh tahan. Tak boleh tahan. Jauh tak boleh tahan lah. Sensitif sikit sensitif lah. Ini apa? Ini kita panggil apa, kacang bende, ya, kacang bende. Jadi kita masukkan tomato. Lady finger setengah. Yang ini panggil lady's finger. Kalau kata Inggeris dia panggil lady's finger ataupun okra. Ya, okra. Okey, sedikit terung. Orang putih kata brinjal. Ataupun eggplant. Eggplant tu yang warna bulatnya, ya. Yang ini yang memanjang lah, ya. Kalau bergantung kalau orang suka punya letak lebih sikit lah, tak jadi masalah tak jadi masalah. Okey, lepas tu kita potongkan bunga kantan. Bunga kantan sebenarnya apa rasa bunga kantan ni Tok? Kena letak bunga kantan ni. Bunga kantan ni dia fungsi dia ni dia berasa masam tau. Masam. Oh. Jadi kalau kata selain pada bikin asam pedas, bikin laksa Penang pun guna bunga kantan juga. Jadi dia memang membagi sesuatu flavor yang lain daripada yang lain. Okey, baik. Lepas tu kita akan ambil daun kesum. Ini panggil apa Dok? Daun kesum. Daun kesum Ya, kesum. Kesum Kesum. KESOM. KESOM Kesum. Kali pertama I dengar nampak daun macam ni Ni kalau kata bikin laksa Penang pun dia pakai benda yang sama juga. So bagi para penonton tengok dulu yang kena sedia punya terung, lady fingers dengan tomato, bunga kantan dengan daun kesum. Kesum. Selain daripada tu, kalau kata anda dekat rumah nak rasa bagus lagi, kita ada daun limau purut, ya, kita boleh campurkan daun limau purut lah.
Okey. Sekeping sudah Sekeping cukup. Okey. Daun limau. Daun limau purut. Jangan letak salah bukan daun itu dekat depan rumah punya. Rasa tak sama. Okey, belum lagi. Kita tunggu dia. Jadi sekarang apa boy? Nak cerita apa boy? Okey, nak cerita I ada sikit soalan lah. Ya, Okey. saya. Kalau kita punya para penonton ada apa-apa soalan, boleh letakkan komen dekat bawah jangan malu apa-apa Atok tahu punya akan share dengan you orang, lepas tu sharekan info lah dengan bagi tahu macam mana cara ataupun tips lah macam mana nak buatkan ikan asam pedas ni. Tok, I nak tanya satu soalan sebab asam ikan asam pedas ikan. Ada tak cakap apa ikan yang paling sesuai untuk nak buatkan hidangan ni? Okey. Kebiasaan dia kalau kata orang Melayu ni ataupun bangsa-bangsa lain kan untuk buat asam pedas ni, kebiasaan ni kita akan gunakan sama ada ikan kembung, ikan pari, ikan merah ataupun jenahak lah. Jadi kalau kata rezeki tu masing-masing kalau kata nak pakai ikan hiu pun boleh, nak pakai ikan tongkol pun boleh. Apa-apa ikut selera masing-masing. Tak jadi masalah. Tapi kebanyakan dia yang saya cerita, dia orang akan gunakan kembung, pari, merah ataupun jenahak lah. Empat jenis ni lah. Lima termasuk dengan apa ikan tenggiri. Ikan tenggiri. Atok pakai hari ni punya ini ikan apa? Ini ikan kembung. Ini ikan kembung. Ikan kembung. Okay. Masa saya kerja duduk dekat Melaka dulu, saya pergi makan dekat Pasar Borong Melaka. Pasar Borong Melaka. Sana dia punya speciality asam pedas telur ikan. Telur ikan memang cantik. Dia buat pakai dalam klepot lah. Dia dah siapkan, dia akan bakar klepot tu, dia masukkan telur ikan kat dalam klepot lah. Jadi dia akan tambah dia punya kuah. Okey? Dengar pun macam beza sikit special. Memang special. Kalau biasa kita makan dekat luar, boleh katakan lah jarang nampak ada orang pakai telur ikan. Betul? Telur ikan, betul lah. So hari ni Atok nak maksa ni dia pakai ikan kembung 2 ekor 2 ekor So kena buka tengok kacau sekejap Tunggu sampai dia pecah minyak baru katakan sudah ready. Okey, dah siap Kalau belum pecah minyak itu kasih masakkan lagi. Api pakai sederhana. Betul? Sederhana. So hari ni 2 ekor. Saya potong 2 lah. Jadi dah dapat 4 bahagian lah. Kepala 2 kepala 2 ekor lah. I seorang boleh makan 3 ekor tau. Ya ke? 3 ekor. Semalam pun dia makan 3 ketul ayam. Bila saya nak makan ni? Tak apalah Atok, macam ni nanti dah siap 2 ekor, I bagi Atok makan kepala sajalah. Okey, badan I makan lah. Okey. Maaf terbersih-bersih dengan bau asam pedas. Sebab I nak jaga kesihatan. Atok dah tua tak boleh nak makan banyak. Okey. So Atok nanti makan kepala je lah. Kepala saja. Memang orang tua memang digalakkan makan kepala lah. Pasal orang muda kalau kata daripada segi agama Islam kan, tidak digalakkan makan kepala ikan. Pasal apa? Daripada segi agama Islam memang budak-budak yang bersekolah tidak digalakkan memakan kepala ikan. Ada kata macam tu? Yes. Betul. Tak apalah, nanti kalau macam ni ikan kepala pun tak payahlah, Atok makan mata je. Mata je. Mata saja. Kepala I makan. Kepala I pun makan. Atok makan mata je. Okey, dia dah pecah minyak, jadi kita angkat dia punya penutup. Masuk punya kawan tolong kita share dulu kongsikan keluar dulu Okey, dia dah bau cantik ya. Dah bau sedap. Okey, kita masukkan air asam tadi tu. Okey, kita besarkan baliklah. Besar balik api dia punya api bagi dia mendidih Masuk punya kawan, tolongkan kita share dulu sebab Atok pun
tidak ataupun tak ada kedekutkan dia punya sharing lah, sebab dia memang suka masak, minat dia masak juga. So dia keluar ambil masa, okey, masa ni untuk nak sharingkan dia punya resepi dalam pengalaman yang dia dapat dalam sepanjang masa umur ni. So harapkan you orang bagi sikit sokongan, sharekan, bagi orang belajar sama-sama lah okey. Jaga itu. Okey, ini macam mana kita nak tahu kan Tok dia sudah ready? Dia akan mendidih lah. Mendidih, Bila dah mendidih, baru kita masukkan ikan Okey. Kita tutup pun dia mercik-mercik boy. Tengok. Mercik-mercik sampai ke depan tu Tak mercik apalah, kan. hari ni I penolong Atok. Nanti I lap lah Nanti I lap. Atok sudah susah-susah masak tau. Lagi I bagi dia makan mata ikan saja. Kesian lah Atok. Susah lah you. Tak ada pilihan lah. You jumpa saya, temu saya, tak ada pilihan. Tak ada pilihan, Tak ada pilihan. Hari-hari Atok kena I bully saja. Semalam buat ayam 4 ketol, I makan 3, dia makan 1 je. Hari ni makan mata je. Okey, saya nak bagi tahu tak ada. kat sini kalau kata kita nak rasa dia lagi masam selain daripada air asam jawa, kita boleh letakkan asam keping Asam keping. ini panggil apa? Bagi kita punya penonton tengok. Asam keping. Asam keping Jadi kat sini saya akan letakkan 2 biji dua keping lah. Asam keping lah. Okey. Okey. Jadi dia pun dah mendidih, kita boleh masukkan ikan. Ikan kembung Atok pakai hari ni punya. Boleh pakai tadi yang Atok sebut punya tak jadi masalah. Tak jadi masalah. Kalau you suka makan ikan apa, letak sajalah. Tapi ada yang sebahagian ikan memang tak berapa sesuai kalau nak buat ikan asam pedas ni Ya. Jadi kita kecilkan api. Bila dah mendidih, kita kecilkan dia api. Pasal apa? Pasal kita nak dia pecah minyak lagi sekali lah. Itu sebab dia kalau kata kita pakai api yang terlalu besar kan, minyak tu dia akan meresap dalam kuah tersebut lah. Okey. Jadi untuk pengetahuan sayur-sayur ni yang ada display ke atas ni semuanya saya dah basuh terlebih dahulu. Jadi kalau kata anda semua tengok, kenapa ni Atok masak tak basuh sayur? Saya dah basuh terlebih dahulu untuk pengetahuan. I tolong dia basuh tau. I tak tahu masuk, I basuh okey lah. Lap meja I okey tau. Lain I tak tahu. Lagi satu I tahu, makan. Okey? Bila dia dah mendidih macam ni, kita akan masukkan sayur-sayur dia. Wah, sayur-sayur dia. Sayur-sayur dia. Kita masuk je semua, tak jadi masalah. Tak apa, no ni. Tak payah. Dia nak tengok senang. Slow. Takut dia keras. Jadi bila kita dah masak macam ni, kita tak perlu nak tutup dia lah. Pasal apa, dia dah ada mengandungi air. Ya. Bila dia mengandung air, dia tak mercik-mercik sangat. Jadi tak perlulah kita nak tutup dia lah. Okey. Hai, selamat petang kita punya fans. Letak komen dah datang. Thank you. Tolong kita kongsikan kita punya live keluar dulu okey. Dah masak punya dapur, okey? Kita punya watak Atok, okey? Bau dia sudah keluar Tok. Bau sudah keluar kan. Jadi bila dah dia mendidih, baru kita tahu seasoning lah. Ini belum berapa lagi lah. Bila kita nak angkat nanti, baru kita tahu seasoning lah. Ada terung, ada lady finger, ikan, tomato, sama ada dengan dia punya daun kesum dan juga daun limau purut lah. Dengan ada satu banyak penting bunga kantan. Bunga kantan, yes. Bunga kantan
Tapi sebenarnya kalau kata tak ada bunga kantan pun boleh. Sebab ada asam Jawa itu dah sudah ada kan? asam Jawa. Dengan keping ni kan? Ya, saya. Pasal apa ni, untuk melengkapkan lah masakan tu, kita taruh gunakan bunga kantan lah. Jadi kadang-kadang bunga kantan ni kita nak dapat sekarang agak sukar lah. Tak semua kedai ataupun supermarket dia jual bunga kantan ni. Ya? Sebab I pun cakap jujur I pun first time nampak bunga kantan ni, I pun tak tahu apa fungsi dia, lepas tu apa bau dia. Hari ni kita sudah tahu asam pedas ni dengan laksa laksa biasa orang buat asam laksa mesti ada letak punya. Sebab kita I tahu makan saja. Bila datang ingredient kita tak tahu apa benda tu. So hari ni kita dapat belajar Atok share punya resepi boleh katakan 90% lengkap punya. Tak boleh katakan otentik lah sebab bukan. masak ini ikut cara-cara orang bergantung kan. Tak sama. Pasal apa? Masak ni lebih kurang macam orang melukis Jadi orang nak meniru, tengok lukisan tu benda yang sama tapi dia tak boleh nak tiru 100%. Rupa dengan macam masakan. Masakan ni saya boleh buat, boleh jadi boy pun boleh buat tapi bila dia punya result dia ataupun keputusan dia kemungkinan tidak samalah. Ada kita punya selamat datang okey, ada kita punya fans juga katakan boleh letak tu cabbage tak? Boleh, tak jadi masalah. Ini dalam masakan dia tak ada rule and regulation. Ini tak boleh, itu tak boleh. Tak ada. You suka makan sayur apa? Letak sajalah. Letak saja. Tak jadi masalah. Jadi sekarang saya taruh rasa saya pakaikan chicken stock dengan garam sikit lah. Lepas tu gula sikit Gula sikit sikit saja, okey. Sikit saja. Semua dalam dalam setengah teaspoon ni lah. Okey. Atuk tak ada pakai sebut perisa. Maksudnya Ajinomoto dia letak itu chicken stock. Sebab chicken stock itu sudah ada rasa, dia sama ada garam dengan sikit itu Gula. Ya. Betul. Hari ini saya untunglah Tok. Saya dapat untung makan, dapat untung belajar. Saya pun harap kita punya para penonton boleh dapat belajar juga Tapi bila you tengok kita punya live sambil nonton, jangan lupakan apa Tok? Like and share. Like and share dengan follow. Atok sudah umur 60 tau, tapi tahu like, share dengan follow tau. Tiga ni yang penting. Ini slogan dekat Dak Masak punya dapur. Jadi kalau kata tu sebelum kita angkat, kita akan rasa dululah sama ada dia rasa elok ke tak Walaupun saya masak tiap-tiap hari masak tunjuk kat anda, tapi saya perlu rasa juga. Itu mesti punya sebab kita nak rasakan cukup tak perisa dia. Kalau tak cukup kita tambahkan lagi. Okey. Cantik. I belum rasa tau. You nak rasa boleh, tak apa. Lupalah I pula. Tak apa. Nak rasa esok. Tak apalah, nanti I nantilah sebab Atuk pun kesian I kasih dia rasa dulu. Nanti dia makan mata ikan aja. Yang semua I makan. Okey? I makan. Atuk dia punya job cuma masak saja. I makan. Okey? Jadi kat sini kalau kata kita gunakan cili kering jadi dia nampak warna merah-merah kan. Jadi coloring tu betul lah. Kalau kata kita menggunakan cili bo, kemungkinan warna dia akan jadi warna pudar lah, bukan jadi color macam ni lah. Tips dia dekat sini, Atuk strongly suggest galakkan pakai lada. Lada kering. Berbanding dengan cili bo atau cili kering, sebab dia punya warna dengan rasa pun akan berbeza sikit. Berbeza je. Tok ada sini kita punya kawan dengan fans Syaroiza selamat datang selamat petang, thank you. Selamat datang. Dia letakkan komen Atok dah masak terbaik. Terima kasih. Terima kasih. Okey. Atok suruh dia orang tolong share lah. Okey.
saya minta tolong pada yang beri komen pada saya, tolong like, share dan juga follow lah. Ya. Jadi kat sini dah mula nampak dia punya minyak dah naik kan, kalau kata tu dah naik, kejap lagi kita akan angkat lah. Jadi dia cuma kita nak tunggukan, biasa ni yang lambat ni terung. bukan terung. Ni kacang bende ni ataupun ladies fingers ataupun okra. Ya. Itu yang dia lambat sikit lah. Tapi bergantung juga sebab ada orang dia suka makan dia ada crispy sikit. Rangup-rangup. Itu kalau kata dia nak rangup-rangup, memang kalau kata okra ni ataupun kacang bende ni, kita masak separuh masak memang dia akan rangup. Tapi pastikanlah bergantunglah ada orang suka dia punya kacang bende ni ataupun ladies fingers ni muda lah, jangan yang tua. Dah tua macam matuk ni dah ganyot lah, ganyot ataupun dah liat. Jadi orang muda-muda kan, betul. Ataupun kacang bende yang muda ni kalau kata masak separuh masak memang best. Dia akan rasa kriuk rangup. Okey? Okey, dah masak, kita akan angkat. Dah masak Dah masak, kita akan angkat, kita akan masukkan dalam mangkuk lah. Tok, nanti I nak tapau tau. Nak bungkus. Boleh. Macam rasa macam tak cukup nanti I nak tak tapau. cukup Okey. Untuk satu portion kita ada 2 mangkuk lah. 2 mangkuk lah. 2 mangkuk I punya lah. Untuk 2 orang. Wah, nampak cantik. Macam nak makan sudahlah. Lapar sudah. Tapi tak boleh lah. Nanti dululah. Lepas ni kita makan aboy. Kita makan dia. Okey. Kita lap dulu. Bagi kita punya para penonton tengok. Ikan asam pedas. Okey, masuk punya kawan, boleh letakkan you punya komen kalau you nak tanya ada apa-apa pertanyaan ataupun nak salam, tak jadi masalah jangan malu okey, jangan malu. Okey, nak tanya tentang bahan ke, step dia, tips ke macam mana masak, tak jadi masalah. Tu dah sediakan 2. Okey, bagi kita punya para penonton tengok dulu. Selamat petang kita punya kawan fans Azwan Pan. Masukkan kangkung pun sedap. Dia letakkan komen. Boleh, tak jadi masalah. Tak jadi masalah Abang Azwan Pan okey, minta tolong sharekan, kongsikan kita punya live hari ini kepada dalam you punya wall 2 kali dengan public group. Okey, group-group yang you ada join. Okey, kita akan buat proses untuk masakan kedua, iaitu ayam goreng kunyit. Ya. Ni bukan ayam goreng kunyit biasa, tapi ini ayam goreng kunyit bersayur lah, bersayur. Bersayur. Bersayur, ya. Ayam goreng kunyit ini ayam salah goreng satu lauk hidangan yang I paling suka punya. Sebab I suka rasa perisa itu kunyit punya. Memang sedap. Kalau you makan campur dengan nasi putih dah cukup dah. Satu hidangan sudah cukup. Betul kau? Ya, betul. Jadi kat sini kebiasaan dia kita gunakan breast ataupun dada ayam, tapi ini hari saya tunjukkan macam mana nak buat gunakan peha ayam. Peha ayam. Wah, peha punya daging lagi sedap lah, Tok. Tak, dia soft, kebiasaan sama je. Ayam ni bukan dia kira soft ataupun apa. Sebab bahagian dia ni sebenarnya ayam ni, bagian ni, dia daging dia warna merah sikit. Dia warna merah sikit. Tapi cuma saya nak bagi tahulah ataupun saya nak bagi ajar macam mana nak dapatkan daging ayam ni. Jadi kita kena belah tengah dia, ya.
Orang kalau kata nak bikin chicken chop, dia akan gunakan benda yang sama macam ni. Kalau kata anda suka makan chicken chop, cara potongan dia nak dapatkan isi dia, isikan tu, isi ayam ni macam ni lah cara dia. Kopek kan. Bila you orang tengah masak atau potong, jaga keselamatan Jaga keselamatan. Okey. Tak ada beza lah kalau pakai dada ke, bahagian dada ke, tak ada masalah. Dia sebenarnya memang pakai dada ayam. Sebenarnya. Tapi saya nak ajar Inari kan, satu kali jalan kita boleh buat dua benda, ataupun kita baling satu batu kena 2 ekor burung. 2 ekor burung. Jadi benda ni biasa kita pakai dada. Jadi kan kita tunjukkan gunakan peha ayam. Macam mana kita nak siang ataupun dapatkan isi ayam ni daripada peha ayam. Budi bahasa yang baik tadi belajar. Buang seketul baling satu batu dapat dua burung. Betul. Okey. Buang satu batu kena 2 burung. Jadi kalau kata orang yang suka makan chicken chop, dia akan buat, dia sekarang memang dah ada benda, dah ada semua serba-serbi dekat supermarket kan. Ayam yang dah buang tulang kan. Tapi kita kena belajar daripada basic lah. Kalau kata satu hari kan, kita tak dapat beli benda tu out of stock. Jadi kena buat juga, orang nak minta juga, encik punya chicken chop sedap, saya minta tolonglah. Jadi kita kena belajar asas dia lah. Okey, dekat sini kita masukkan garam. Kita akan garam sikit, kunyit sikit, kita akan gaul. Kita perap dia, marinate dia marinate. Okey. Sementara tu kita boleh panaskan minyak lah. Perap ataupun marinate lah sampai dia macam seimbang lah. Okey. Jangan ada ayam yang ada kunyit, ada yang tak ada. Okey. Okey, kita panaskan minyak. Panaskan minyak, pastikan minyak betul panas, cukup panas. Panas baru boleh kita letakkan kita punya ayam okey. Biar dia nampak betul-betul beruap baru kita masukkan ayam tersebut lah. Jadi dia punya result ataupun keputusan dia memang baguslah. Jadi dia tak tu. Sayur yang dekat sini punya untuk hidangan ni Ya, saya. Okey. Ada juga macam ni kan. Ini yang tadi kita masak asam pedas lah. Ya. Jadi kita akan buatlah bahan-bahan dia. Nanti saya akan tunjuk balik bahan-bahan mana yang untuk pakai lah. Okey, tak ada masalah. Baik. So, kawan-kawan, para penonton sudah share ke belum? Belum share punya cepat tolong share, tolong like, tolong follow. Yes, betul. Atuk minta tolong lah. Atuk minta tolong tau. So bagi sikit sokongan untuk Atuk lah. Atuk pun tidak kedekut lah dia punya sharing masakan. You orang dapat belajar dekat rumah ataupun ambil sebagai satu rujukan macam mana dia punya resepi jalan. Ada kita punya kawan Azwan Pen tadi yang komen ayam goreng kunyit. Guna isi peha ayam memang terbaik sebab isinya lembut. Kalau isi dada terasa pedas sikit. Kalau untuk tom yum bolehlah gunakan dada ayam. Atau kalau ada paprika perap lagi sedap ataupun campur sikit
cili sebut dah. Okey, kalau kata kita punya customer dia nak minta suruh taruh paprika, Atok ada paprika, tak jadi masalah. Atok simpan saja. Tak jadi masalah sebab nak tunggu komen orang. Bergantung dengan orang-orang punya resepi you nak tambah apa ke, nak kurangkan apa, tak jadi masalah. Okey, kat sini Atok ada paprika, ada kita punya viewer ataupun kita punya penonton dia minta taruh paprika. Okey, Atok taruh paprika. Apa minta Atok ada punya, Atok share atau buat. Tengok paprika. So hari ini punya ayam goreng kunyit paprika. Paprika itu salah satu je. Boleh saja, tak jadi masalah. Jadi api dah panas kan, kalau kata nampak kat sini dia dah beruap ya. Okey, terima kasih you punya sharing Abang Azwan Azwan Pen. Ribuan terima kasih you punya sharing. Dulu tu. Tak ada. Jadi sementara tu kita kecilkan api sikit, kita boleh potong sayur dia lah. Tapi sebelum potong sayur, tadi dah potong ayam, kita basuhkan dululah. Basuhkan dulu. Kita punya kita basuhkan dulu. Fans kita punya kawan Abang Azwan dah komen balik. Cantik Atok, terbaik, sedap. Atok taruh paprika, sempoi tu. Oh, terima kasih. Okay. Terima kasih you punya sharing. Okey. Ada apa nak cadangan, tak ada masalah. Jangan malu letakkan komen dekat bawah Sebab Atok pun belajar bersama-sama dengan para penonton. Semestinya kena ikut Atok punya cara betul tu. Kalau kata kita punya penonton nak minta buat sesuatu, kita akan buat. Tak jadi masalah. Kalau kata ada benda, kita tak jadi masalah. Okey, kita akan potong. Okey, satu kat sini. Kalau para penonton ada apa hidangan laut jangan belajar, boleh letakkan komen dekat bawah. Betul tak Atok? Ya, saya. Atok akan tahu punya akan share, tak tahu punya akan belajar, lepas tu share lagi. So orang punya share pun jangan berhenti Okey. Tok, I pun nak minta jugalah Tok. Apa dia? Kamu nak minta apa, boy? I fikir dulu. Okey. I pun nak minta lah. Kalau dia orang minta Atok buat, I minta tak buat, tak adil. Nanti I dah berat sebelah dah. Dia berat sebelah. Okey, kita potong kacang panjang pula. Kacang panjang. Kacang panjang tadi dah potong carrot. Bau kunyit sudah keluar lah Tok. Ya ke? Ya, ada sikit lah. Dah itu rasa. Pun dah boleh nak angkat dah tu. Dia punya ayam. Okey, dia dah cantik, dah garing. Jadi kita boleh angkat dia lah. Sampai dia tukar warna jadi coklat macam tu lah. Ya. Sebab tak boleh nak masak terlalu lama sangat, sebab nanti nak masak sekali lagi kan? Ya, saya. Kalau terlalu lama, nanti daging ayam itu sudah macam terlalu kering lah. Kering. Jadi dia tak juicy ya. Okey, kita potong cauliflower. Ini jangan terkejut lah kalau kata Atok taruh benda ni lebih-lebih ni pasal apa? Pasal ada orang nak minta komen kat saya, Atok taruh ni lebih Tok. Jadi Atok akan boleh lebihkan. Tak jadi masalah. Okey. Kita ada brokoli. Hidangan ni memang boleh katakan seimbang lah. Ada ayam, ada daging, ada sayur juga. Betul? Ya, saya. Jalan healthy punya Atok, sharing punya resepi Tapi yang biasa punya ini ayam goreng kunyit memang ada lauk-lauk yang orang tengok dekat sini punya lah. Okey, ni green pepper. Ini panggil apa Tok? Ini red pepper. Red pepper ataupun capsicum. Kata Melayu dia panggil lada bangla. Bangla?
Bangla. Bangla. Ah. Ingatlah ada Bukan Bangla pula. bukan Bangla. Bangla. Lucu lah tu. I dengar Okey. Bangla pula. Okey, lepas tu kita masukkan bulap ataupun apa onion ring, irisan bawang. Okey. Okey, cukup. Dan kita panaskan balik minyak. Okey. Kita goreng semua sekali ni dekat dalam. Okey. Warna-warni lah. Tok. Jadi kita ada merah, ada oranye, ada hijau, ada putih, ada kan? Kuning. Kuning. Kuning kunyit ada. Ya. Ini cara saya lah, yang ada setengah orang sayur tu dia asingkan, dia tak goreng macam ni. Dia akan masuk sekali dengan ayam lah. Tapi saya buat cara mudah untuk anda semua. Ya. Jadi benda ni bila dah kita goreng, dia lagi cantik, dia punya tu. Tapi tak jadi masalah lah kalau kata kamu nak buat apa sayur ni goreng kendian, ya, bersama dengan apa bawang-bawang ke segala apa-apa dia. Nanti saya akan tunjukkan jugalah selain daripada saya goreng apa secara macam ni lah. Dan kita akan siapkan untuk dia bawang putih. Sikit onion. Sikit je pasal dia dah ada bawang. Okey. Ni ayam pula. Datuk ni pun dah melalo dah. Ayam dekat sini Ayam kat sini. Ini sayur ni. Okey. Kalau kata dah macam ni, kita boleh angkat dia. Dia dah dalam lebih kurang separuh masak, ya. Separuh masak, kita angkatkan dia, kita campur dengan ayam tu pun tak jadi masalah. Kita punya fans kawan. Letak lagi komen. Tadi Abang Azwan tu dah tulis, wah Atuk baru nampak ceria sayur Atuk dan berbagai warna. Sempoi lah Atuk. Untuk menarikkan minat ataupun untuk menarikkan selera orang, ya. Jadi macam-macam gaya lah kita kena praktikkan, ya. Atuk masak punya bukan sahaja sedap, okey? Nampak pun menyelerakan. Yes. Okey. Kita tuangkan. Jadi kita akan ada sikit lagi, ya, minyak dekat sini. Ya, kita toskan minyak tu, kita akan panaskan balik. Barulah kita masukkan bawang merah putih dengan onion. Ya, jadi kita akan tumiskan ni pula. Sudah masuk punya kawan. Atuk apa kena buat dulu tu? Buat apa tu? Yang masuk baru join punya kawan. Okey, ni tadi saya dah buat apa asam pedas ikan. Dan sekarang saya tengah buat ayam goreng kunyit. Okey. Jadi ayam dah saya goreng, sayur pun saya dah goreng, okey. Bila dia dah nampak kekuning-kuningan, kita boleh taruhkan satu sudu penuh serbuk kunyit. Jadi kita kacaukan dia, ya. Lepas tu kita masukkan sayur ni. Okey. Jadi nampak elok kan? Pasal apa dia tidak mengandungi air. Kalau kata kita tumis, lepas tu kita taruhkan sayur. Sayur ni akan mengandungi air, ya. Bila dia mengandungi air, dia akan menyebabkan sayur tu tak berapa elok lah. Okey? Ini tips dia Tips dekat dia, sini. Okey, saya akan taruhkan chicken stock lah. Chicken stock. Jadi ayam tu dah ada, jadi kita dah ada taruh garam tadi. Jadi ini
tinggal untuk dia punya sayur-sayur punya rasa lah. Pasal sayur tadi kita tidak goreng, tidak gunakan sebarang perasa ataupun garam lah. Okey. Okey, dia dah. Daun atau hari ni ada daun pisang dekat. Ini hari Atuk. Hari ni Atuk tak pakai daun pisang. Tak daun. Oh. Atuk advance sikit ni hari. Jadi Atuk akan gunakan Advance sikit daun salad ataupun lettuce, ya. Tu sebab dia Atuk dah taruh awal-awal tadi. Jadi kita akan taruh kat sini. Ni untuk garnishing ataupun hiasan saja. Boleh makan juga. Boleh makan, ya. Jangan tak jadi masalah. Atuk umur 60 tapi modern lagi tau, advance lagi tau. Atuk tadi sebut. Okey, kita buat alas dia. Jadi kita letakkan benda ni dekat atas lah. Tok, kita punya fans kawan tanya Atuk taruh telur tak? Telur? Ini tak ada taruh telur. Tak taruh Tak ada, okey, Abang Azwan tak taruh telur. Tak taruh telur. Okey, dekat sini kita ada asam pedas ikan kembung dan juga ayam goreng kunyit yang ada sayur. Biasa makan dekat luar pun ada sayur juga Dia biasa satu lagi, dia kalau kata Melayu, dia ayam goreng kunyit, dia goreng kunyit dia tak ada sayur. Tapi kalau kata kita makan ayam goreng kunyit, biasa makan kat restoran orang Siam, masakan Siam, dia bila minta ayam goreng kunyit, dia akan keluarkan benda macam ni lah. Okey, baik. Okay. Dua hidangan yang Atuk nak share hari ini dah siap. Okey. Nanti Atuk ini I punya lah ambil lah boy, ambil. Atuk bukan tak makan, Atuk makan juga. Okey. Atuk makan vegetable sajalah. Vegetable dengan tomato okey, yang Atuk tadi basuh punya. Okey, yang ini I punya okey. So besok Ribuan I cakap dulu Atuk. Ribuan terima kasih semua ada join kita punya live dengan share untuk punya kita punya fans lah ataupun kawan ada follow punya Ribuan, terima kasih, bersyukur dekat sini. Okey, so esok tu kita pun ada sharing juga okey, sama masa 5.30. okey, so ajaklah kawan-kawan join kita punya live dengan sharekan, kongsikan kita punya live. Okey, so sampai Atuk. Okey. Inilah saya menu untuk ini hari. Kita ada 2, asam pedas ikan dengan juga ayam goreng kunyit. Dan esok punya menu saya akan bagi tahulah. Semalam saya dah sorok semalamnya untuk ini hari punya menu kan. Jadi saya akan bagi tahu esok pukul 5.30 petang saya akan bersiaran dengan sup kambing mamak style. Sup kambing mamak berserta dengan ayam paprik. Ayam paprik. Sup jadi kambing. Kita war-warkan dahululah. Jadi kalau kata siapa-siapa nak belajar ataupun nak tengok cara saya masak, kan saya dah bagi tahu besok sup kambing mamak style dan juga ayam paprik. Okey, baik. Okey, so kalau kita punya fans ada apa-apa yang lauk atau hidangan yang nak belajar punya, boleh letakkan komen juga. Last kali kita ada fans tanya sebab bila taruh telur akan sejak minyak sikit masuk 2 biji. Lepas tu jumpa besok sup berempah kah Atuk? Tapi kalau kata kita tengok daripada saya punya kan, bila kita goreng kan, jadi saya tak gunakan banyak minyak lah, jadi kurang minyak lah. Tapi kalau kata nak taruh minyak, nak taruh telur pun tak jadi masalah. Tak jadi masalah kita punya tak ada masalah. Tak ada masalah. Sebab masak dia tak ada satu resepi yang tetap punya. Dia tak ada SOP, tak ada resepi yang tetap. Bergantung dengan you orang lah. So last kali sup berempah ke Tok? Ya, sup berempah. Boleh katakan sup berempah lah. Sup mamak style berempah. Okey, so kita punya live sampai hari ini okey, Ribuan terima kasih. Dah masak, kita jumpa esok. Okey. Dah masak.